persaingan kini bermula. Percaturan telah disusun oleh sifu masing-masing. Kumpulan A. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ma'ruf bin Zaman Ilim. Saya Syed Atik bin Wanderer. Dan kami daripada kumpulan Kelawak. Kami ini anak didik Raja Azura. Pergerakannya slow saja, cakap tak yang slow pun. Oh macam tu eh? Ah. Ah, kalau macam tu elok juga kalau kau tolong tekan ni butang graviti kat belakang. Kejap saja. Ah. Butang graviti, Wing Chun. Sajen. Sajen, saya punya sajen. Kau ni. Sajen? Ya. Yeah. Sekarang sajen, kita dah sampai kat planet tu sajen. Tahu? Saya tengok ada Fata Morgana kat depan ni sajen. Itu menandakan ada alien kat depan tu sajen. Saya ada diploma bahasa alien. Ui, hebat. Hebat. 3 semester, saya 4 plat. Gempa gila! Terostis, terbasti, HSBC. Amboi. Ui, apa? What? Desh tu kebesta, lawak kedah. Hah? Desh tu ke papadom? Ooh! Desh tu boleh balik. Oh, Disney Putanak versus Orang Minyak. Kau ni pengaruh DVD ni aku pak kang. Sajen. Ah. Dia nakkan sesuatu dalam beg kita ni sajen. Eh, tak boleh weh barang kita ni. Oi, sajen. Dia cakap sajen, dia nak kita nyanyi sajen. Dah bagi sebelum, barang nak nyanyi pula. Ah, sebelum kita belah dia nak kita nyanyi. Kalau tak nyanyi, kena nyanyi. Ah. I love you. Pakai baju macam ni. Sudah tu, cikgu confirm ambil korang ni untuk persembahan tadika kanak-kanak. Yes! Akhirnya kita dapat job juga. Itu dia kumpulan Kelawak. Mencari pipa. Saksikan konsert saingan pertama Kumpulan A pada 24 Mac 9 malam hanya di TV3.